Update TV KPM. Hai Assalamualaikum, salam sejahtera dan anda bersama saya Syafiqa Farahin, Farahin Razali ataupun Kak Pika di rancangan kegemaran anda Sukses SPM 2021 dan hari ini kita nak belajar pendidikan moral. Jadi bagi murid-murid di luar sana yang belajar pendidikan moral sila keluarkan pen pensel dan buku nota anda kerana hari ini penting kita nak mengajar teknik-teknik menjawab soalan bagi peperiksaan SPM 2021 baiklah adik-adik sebelum kita mulakan apa-apa suka saya nak mengingatkan anda semua untuk sentiasalah patuh pada SOP yang ditetapkan oleh kerajaan kita. Pakailah pelitup muka anda, kekalkan jarak fizikal sekurang-kurangnya satu meter, basuhlah tangan selalu dan kalau tiada singki atau air di berdekatan, pakailah gel pembasmi kuman. Ya, ha, tonyo-tonyo, lap-lap. Okey, adik-adik semua, sebelum kita mulakan pelajaran pada hari ini, jom kita perkenalkan dulu guru kita yang akan mengajar topik kita pada hari ini. Jom kita saksikan profil beliau. dia cikgu Vignes Warren kita dari sekolah menengah kebangsaan Sri Damansara 1 Kuala Lumpur cikgu selamat datang ke studio kami Ya terima kasih cik Shafika apa khabar Cikgu, apa khabar Sihat Alhamdulillah okey cikgu sebenarnya tadi saya nampak cikgu 15 tahun ya mengajar cikgu Ya sangat-sangat lama dan apa yang mendorong cikgu kongsikan sedikit apa yang mendorong cikgu untuk kekal menjadi guru sehingga kini cikgu okey sebenarnya cik syafiqah ya mm -hmm. okey profesion keguruan ini adalah satu profesion yang mulia ya dan kenapa saya memilih untuk menjadi seorang guru ya, okey hal ini disebabkan oleh guru bahasa inggeris saya iaitu puan cik wah binti man hmm. yang pernah bertugas di SMK Aman Jaya Sungai Lalang Negeri, Kedah Darul Aman cara beliau mengajar itulah membuatkan saya untuk menjadi seorang guru sebenarnya itu dia. Cikgu orang Kedah ya, Cikgu? Ya, saya dari negeri Jelapang Padi. Oh, okey. Orang Kedah in the studio hari ini. Okey, Cikgu. Sangat-sangat beruntung. Menarik sungguh ya bila seseorang tu menjadi uh, apa seorang guru kerana uh, atas uh, apa contoh sebelumnya. Dan bagi uh, pelajar di luar sana, hari ini kita akan belajar uh, tajuk Perpaduan Masyarakat Asas Kemakmuran Negara. Cikgu, boleh kongsikan sedikit apa yang kita nak kupas dan belajar teknik Cara menjawab soalan bagi tajuk ini pada hari ini. Ya, terima kasih, Cik Syafiqah. Sebenarnya kan perpaduan itu tonggak kemajuan sesebuah negara. Ya. Jadi hari ini kita akan tengok contoh-contoh amalan perpaduan, kepentingan mm -hmm. perpaduan dan cabaran-cabaran kerajaan dalam membentuk perpaduan dalam kalangan masyarakat Malaysia yang pelbagai kaum ini. Okey cikgu dan ha, sebelum apa-apa ha, murid-murid di luar sana ha, sebelum cikgu punya mask lagi jatuh ke bawah jom ya. kita amalkan dulu SOP ya cikgu. Ah ya, ha, okey saya menjemput cikgu ke sini untuk pakai gel pembasmi kuman sebagai uh, uh, langkah keselamatan di dalam studio kita cikgu. Ha. Ya, ya cikgu ah ha, tersenmat uh, kemas cikgu memakai baju Melayu hari ini ya. Ya sebenarnya ha. baju Melayu ini adalah kesukaan saya sebenarnya. Ya ke saya cikgu suka pakai baju Melayu Pakaian orang Cina dan sebagainya. Wah cikgu ya. sangat orang kata perpaduan ber, tu semangat tu kuat. Contoh cikgu Vicky kita pada hari ini ya. sebelum kita mulakan apa-apa ya adik-adik kita nak tanya dulu cikgu Vicky kita punya pelajaran hari ini walaupun biasanya pendidikan moral ni dia amalan yang kita dah amalkan dalam kehidupan tapi ya. untuk hari ini macam mana kita nak amalkan dalam peperiksaan? Sebenarnya pelajar perlu tahu nota-nota ya tajuk uh -huh. uh, ataupun nota-nota yang berkaitan dengan tajuk yang kita akan pelajari sebentar nanti uh -huh. dan cara-cara untuk menjawab. Sebenarnya pendidikan moral ini ada format yang tersendiri untuk menjawab. Ah ya. jadi bukanlah ya. setakat macam kita tulis karangan je cikgu? Tak tak, kita boleh kita tak boleh tulis sembarangan. Ya, ya dia ada format yang perlu pelajar ikuti sebenarnya. Ya, betul lah. Adik-adik semua, murid-murid di luar sana dengar Cikgu Vicky cakap, mesti keluarkan buku nota dan pen dan pensel apa-apa saja untuk tulis teknik-teknik hari ini. Nota-nota penting untuk amalkan supaya kita sukses dalam SPM 2021. Ya, adik-adik, sebelum kita aa, sambung dengan pelajaran pada hari ini, jom kita berehat sebentar dahulu dan kembali selepas ini di Sukses SPM 2021. Didik TV KPM sila kepada semua. Nama saya Bawani Shankar, murid tingkatan 5 dari SMK Bandar Seri Damansara 1. Bagi saya, pendidikan moral merupakan satu subjek yang mengajar diri tentang penerapan nilai-nilai murni untuk diaplikasikan dalam kehidupan seharian. Sebagai seorang murid, subjek pendidikan moral merupakan hala tuju kepada saya untuk menjadi seorang yang berakhlak mulia, berdisiplin dan menghormati orang lain tanpa mengira bangsa oleh sebab itu saya berasa gembira untuk mempelajari subjek pendidikan moral ini sekian terima kasih selamat sejahtera semua nama saya Chantel Computing murid tingkatan 5 dari SMK Bandar Sri Damansara 1 pada pendapat saya moral merupakan satu ajaran atau pegangan tentang keburukan dan kebaikan sesuatu perbuatan moral adalah penting dalam kehidupan manusia kerana ia membantu kita mengenal pasti perkara yang baik dan tidak baik melalui pendidikan moral saya telah mengetahui pelakon bermoral haruslah dihayati secara bertanggungjawab dan berintegriti. Sebagai seorang murid, saya berharap nilai moral dapat diamalkan oleh setiap individu agar kehidupan lebih aman dan sejahtera. Terima kasih. Hai semua dan selamat sejahtera. Nama saya Wong Kui e Chi. Saya ialah pelajar tingkatan 5 dari SMK Bandar Seri Taman Satu. Bagi saya, pendidikan moral ialah suatu subjek yang menarik kerana subjek ini dapat dikaitkan dengan kehidupan kita. Contohnya, amalan baik yang diamalkan dalam kehidupan seharian dapat menjadi suatu tabiat yang membantu kita membentuk jati diri yang unggul dan kukuh. Melalui pendidikan moral, saya telah mengetahui kepentingan kerjasama dan toleransi antara satu sama lain dan ia juga membolehkan saya membuat keputusan secara rasional. Sekian, terima kasih. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali ke rancangan Sukses ASPM 2021 bersama kami pada hari ini untuk belajar subjek pendidikan moral tajuk Perpaduan Masyarakat Asas kemakmuran negara dan sebentar tadi kita telah perkenalkan guru kita yang akan mengajar subjek pada hari ini iaitu Cikgu Vicky ataupun Cikgu Vignes Waran Loganathan daripada SMK Bandar Sri Damansara 1 Kuala Lumpur dan sebelum apa-apa ya Cikgu kita nak perkenalkan dulu enam pelajar kita yang akan belajar bersama-sama kami pada hari ini jom kita persilakan ya, mereka persilakan. pun dari SMK Bandar Sri Damansara 1 Kuala Lumpur hai adik-adik semua hello hai semua sihat? Semua sihat. Ya al okey nampak ceria dan penuh tenaga ya cikgu murid-murid ya, kita belajar. Ya pelajar, pada hari pelajar ini. saya memang sentiasa bertenaga. Ya. Pelajar, pelajar cemerlang sebenarnya. Dan uh, saya dengar cikgu sangat popular di sekolah. Betul tak murid-murid cikgu Vicky ni? Sebab. Betul, betul. Ya, sebab sebentar tadi belum mula apa-apa dia orang dah cari mana cikgu Vicky kita ni. Ya ke? Terima ha. kasih anak-anak murid cemerlang cikgu. Iya cikgu. Okey. Ah uh, murid-murid boleh tak Kak Pika nak kenal satu persatu dimulakan dengan Yan Ling. Salam sejahtera, saya Cik Yan Ling, pelajar tingkatan 5 dari SMK Besti 1. Okey, Yan Ling nak cari apa bila dah habis uh, belajar nanti? Apa cita-cita awak? saya nak jadi doktor. Wah, doktor cikgu. Yeah. Hmm, sangat <laughs> mesti sangat sangat pandai nak pelajar cikgu ni eh. Ya, ada Okey. Alright, seterusnya Kavi Leswari. Hai Kavi. Salam sejahtera. Saya Kavi Leswari, anak perempuan Balang pelajar tingkatan 5 dari sekolah SMK Bias di Satu. Okey, Kak Pika panggil Kavi boleh tak? Boleh. Boleh. Okey. Kavi nak jadi apa bila besar nanti? Doktor juga. Okey, doktor. Ramai doktor. Dah dua doktor sekarang ni. Ah, siapa yeah. lagi? Selepasnya kita nak Li Ling. Nama saya Yong Li Ling. Belajar tingkatan lima dari SNK Besti 1. Okey, Li Ling nak jadi apa? Doktor ke? ah, uh, <laughs> bukan <yeah>. pressure <laughs> tau. Saja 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 kami katanya. Nak jadi apa bila bila dah habis belajar nanti? Uh, mungkin doktor tu. Mungkin doktor je gua. Ya, ya, ramai nak jadi doktor sebenarnya nak bantu Itulah. perubatan negara sebenarnya. Betul lah banyak yang mencontohi kita punya frontliner ya, ya cikgu. Betul. Bagus sangat bagus sangat kita. Kak Pika suka. Ya. Okey seterusnya Brian. Hello, nama saya Brian, pelajar tingkatan 5 dari SMK Banasri Damansara 1. Okey, Brian. Brian nanti nak cerita-cerita jadi apa? saya bercita-cita untuk menjadi satu engineer. Satu engineer eh? Bukan banyak <laughs> juga. Seorang juga satu. Engineer. Seorang Yeah. Ya, yeah, Brian. Okey, baiklah. Bagus. Ada pun engineer di kalangan yeah. kita. ya. Okey, seterusnya. Uh, Wei Lun. Salam sejahtera. Saya Sam Wei Lun. Tingkatan uh, pelajar tingkatan 5 dari sekolah SNK GST 1. Okey, Wei Lun nak jadi apa? Uh, engineer. Engineer. Okay. Lastly, we have Darren. Darren, kalau cakap doktor dengan engineer dah, I give up. <tid> tak adalah. Okay, Darren. Sila perkenalkan diri dan cita-cita juga. Salam sejahtera. Nama saya Darren, anak lelaki nak gendera. Pelajar tingkatan empat. Ah, dari asal ke bandar Sri Damansara satu. Saya... E chemist. Chemist? Chemistry field lah. Ah, chemist ya, yeah. yeah. Darren? Wow, okey, okay, maksudnya yeah. Maksudnya Darren ambil chemistry ya sekarang? Kimia. Ya. Yeah. Okey Darren, terima kasih. Yeah, uh, terima kasih kepada murid-murid kita kerana bersama kita pada hari ini. Uh, cikgu, yeah. kalau cikgu dah bersedia pada hari ini, jom kita belajar teknik-teknik nak menjawab SPM bagi tajuk Perpaduan Masyarakat Asas Kemakmuran Negara. Silakan cikgu. Boleh cikgu mulakan ya. Terima kasih Cik Safika. Okey, pelajar-pelajar kesayangan cikgu, apa khabar anda di sana? Khabar baik, cikgu. Okey, bagus. Okey, kita sama-sama ceria hari ini ya, dengan pakaian kebudayaan kita ya. Ya. Bagus. Wah. Terima kasih cikgu ucapkan. Cikgu dia orang pakai baju kebudayaannya cikgu. Ya, sebab kita ada tajuk khas yang akan dibincangkan pada hari ini cik Wah, Syafika. Wah, okey tak sabar saya nak melihat ha? seorang per seorang pakai baju uh, kebudayaan ya. Sebab sekarang ni baru nampak muka belum nampak sepenuhnya. Nanti kita tengok bagi dia orang berdiri sikit ya cikgu. Boleh, boleh. Okey, cikgu sorry mulakan cikgu. Okey, terima kasih cik Syafika. Okey, para pelajar yang berada di luar sana. Okey, hari ini kita akan belajar okey unit 9 perpaduan masyarakat asas kemakmuran negara. Ya. Yeah? Okey, kita tengok slide seterusnya. Okey, sebelum kita masuk dengan lebih lanjut lagi ya kelas, okey kita akan tengok objektif pembelajaran. Okey, apa yang pelajar akan dapat di akhir sesi pembelajaran kita. Okey, yang pertama contoh amalan perpaduan, okey peranan agensi yang memupuk semangat perpaduan kepentingan amalan perpaduan dalam kalangan masyarakat majmuk, cabaran dalam membentuk amalan perpaduan dan perasaan apabila mengamalkan perpaduan. Okey, di sini cikgu ada sediakan uh, lima nilai. Okey, di mana lima nilai ini diperuntukkan untuk unit sembilan. Ya. Okey, pertama kita tengok nilai toleransi. Okey, iaitu masyarakat Malaysia sabar mengawal diri ya dalam kehidupan seharian Lepas tu kita ada nilai kerjasama di mana masyarakat Malaysia sentiasa membantu antara satu sama lain. Nilai baik hati. Maksudnya di sini masyarakat membantu dengan secara ikhlas tanpa mengharapkan sebarang balasan. Mm -hmm. Dan nilai keempat ialah nilai hormat. Kita tahu masyarakat Malaysia memang kaya dengan sikap beradab sopan. Ya? Okay, jadi dekat sini apabila kita hormat antara satu sama lain, tidak wujud pergaduhan dan pertelingkahan kaum. Dan apa rasanya pengisian untuk nilai kasih sayang? So, cikgu nak tanya pelajar cikgu seoranglah. Boleh ya, saudari Yan Ling, pelajar cemerlang cikgu. Ah, Boleh Yen nyatakan Ling. sedikit. Doktor kita. Boleh cikgu. Ya teruskan. Eh, <laughs> uh, bagi saya nilai kasih sayang itu ialah masyarakat Malaysia mengambil berat antara satu sama lain untuk mewujudkan semangat kekitaan. Okey, bagus jawapan itu ya. Bagus saudari Yan Ling. Okey. Uh, sebelum <coughs> kita tengok maksud perpaduan, uh, slide seterusnya ya. Uh, cikgu nak tanya dulu Okey, seorang pelajar cikgu. Okey, apabila kita bercakap tentang perpaduan, apa yang terlintas atau terdetik dalam benak atau fikiran anda? Okey. Okay, boleh pelajar cemerlang cikgu saudara Chan Welun. boleh bagi sedikit pandangan? Uh, pada pendapat saya, perpaduan bermaksud kerjasama dan toleransi antara pelbagai kaum seperti dalam negara kita. Bagus pelajar All cemerlang right. cikgu. Okey, kita cemerlang. tengok ya apa maksud perpaduan mm -hmm. seperti yang tercatat dalam buku teks kita ya. Okey, perpaduan ialah penyatuan masyarakat ya dalam membentuk satu identiti nasional dan nilai bersama di sini. Maksudnya kita sedia maklum, rakyat Malaysia terdiri daripada pelbagai bangsa yang mendiami Malaysia, hidup bersatu padu dan mempunyai ciri-ciri uh, ketimuran yang tinggi ya. Sehingga ya Cik Syafika, yeah. Uh, sehingga Malaysia ya diberi nama jolokkan dengan izin uh, Malaysia yeah. Truly Asia. Ya betul cikgu. Apabila masyarakat luar negara memandang Malaysia mereka tahu oh Malaysia ini sebuah negara di mana mempunyai pelbagai etnik. Ya cikgu. Ya itulah keistimewaan tanah air kita betul, Malaysia. Betul dan menjadi contoh kepada negara lain ya. Ya cikgu. betul cik Shafika. Hmm cikgu saya nak tanya kejap. Ya. kata kunci identiti nasional dan nilai bersama dalam menjawab soalan adakah ia perlu Ya, sebenarnya kalau pelajar masukkan apabila ditanya maksud perpaduan itu lagi eloklah, lagi sesuai. Jadi, ayat ini boleh lain sikit tapi kata kunci mesti ada ya, Cikgu? Ya, mesti kena ada. Okey, baik Cikgu. Terima kasih. Okey, kita teruskan mm -hmm. ya. Okey, dalam membentuk perpaduan dalam kalangan masyarakat Malaysia ini ya, kelas. Okey, terdapat beberapa contoh amalan perpaduan yang perlu dipraktikkan. Okey, pertamanya kita tengok ya, dari segi keselamatan penduduk. Maksudnya di sini di sesebuah kawasan kediaman terdapat rukun tetangga ya, atau persatuan penduduk atau dipanggil juga JKK Jabatan Kemajuan Kampung contohnya. Mm -hmm. Jadi pelbagai aktiviti dijalankan ya, seperti kita tengok di sini membuat rondaan di kawasan kediaman. Mengapa rondaan itu perlu dibuat di kawasan kediaman? Mm -hmm. Okey soalan ini cikgu nak lontarkan kepada pelajar cikgu yang bernama uh, yang bernama Brian. Brian. Ya saudara Brian silakan. Ya cikgu uh, saya rasa tujuannya adalah untuk mengurangkan kes jenayah. Okey bagus dan ya, masyarakat bagus. di tempat tersebut juga akan mm -hmm. merasa lebih selamat ya Cik Shafika? Iya betul cikgu. Okey seterusnya kita tengok aktiviti patriotik ya. Contoh amalan yang kedua. Mm -hmm. Okey apabila kita bercakap tentang patriotik kita tidak boleh lari daripada sambutan kemerdekaan negara. Mm -hmm, Okey okay, di mana masyarakat pelbagai bangsa menyambut hari kemerdekaan negara dengan mengibarkan Jalur Gemilang contohnya ya. Mm -hmm. Hal ini dapat meningkatkan semangat cinta akan negara dalam kalangan masyarakat kita. Okey seterusnya Contoh amalan uh, uh, perpaduan yang seterusnya ialah sukan ya di mana masyarakat Malaysia menyokong pasukan negara. Kita ambil contoh pasukan bola sepak negara yang terdiri dari pelbagai bangsa. Ya cikgu. Okey. Mm -mm. Jadi masyarakat uh, menyokong mereka apabila mereka merangkul kejayaan itu bukan sahaja kebanggaan untuk mereka tetapi juga kebanggaan untuk masyarakat Malaysia. sebenarnya. Betul, cikgu walaupun kita menyokong uh, pasukan-pasukan lainnya, cikgu, ya. kalau nak uh, berlawan pun uh, berlawanlah secara sihat. Janganlah bergaduh ya, ya cikgu. Ya, ada persaingan sihat. Ah, sebenarnya. persaingan sihat itulah uh, kata kunci ni ya cikgu. Hmm. Okey, boleh cikgu teruskan? Boleh cikgu. Okey, amalan uh, perpaduan yang seterusnya ialah dari segi kelestarian alam. Okey, tadi cikgu dah ceritakan contohnya di kawasan uh, kediaman adanya rukun tetangga, ya? Kalau kita tengok di sini uh, dalam uh, aspek kelestarian alam ya, masyarakat dapat memelihara dan memelihara alam sekitar. Bagaimana perkara ini boleh dilakukan dengan adanya aktiviti gotong royong. Gotong royong. Contohnya ya, masyarakat berkumpul pada hujung minggu, contohnya pada pada hari Ahad, uh -huh. untuk mengadakan aktiviti gotong royong, membersihkan kawasan uh, pembiakan nyamuk contohnya. Iya. Cik Apabila cik. kawasan itu dibersihkan, uh -huh. okay kesihatan masyarakat di tempat tersebut terjamin malah keceriaan dan kebersihan kawasan kediaman itu juga akan meningkat. Maksudnya betul. di sini meningkatkan imej kawasan tersebut. Iya cikgu. Ya? Dan ke kelima, kita tengok majlis keramaian. Okey, apabila kita bercakap tentang majlis keramaian, okay, perkara pertama yang terdetik dalam fikiran kita ialah rumah terbuka perayaan. Iya, betul ya? cikgu. Okey, contohnya kita ambil di sini, kita ada rumah terbuka perayaan hari raya Aidilfitri, Hari Dipawali, Tahun Baharu Cina dan sebagainya di mana apabila masyarakat mengunjungi atau bertandang ke rumah terbuka perayaan tersebut dah ya, Cik Shafika masyarakat bukan saja dapat mengenali adat resam mm -hmm. uh, sesuatu masyarakat itu malah dapat menikmati juadah okey yeah. juadah masyarakat tersebut dah ya, uh, maksudnya juadah yang menjadi kebanggaan atau sesuatu keunikan sesuatu kaul. masyarakat ya sesuatu. Ya, cikgu. Betul sebenarnya saya suka bila uh, menziarahi rumah uh, saudara saya uh, bukan saudara apa jiran saya sebab memang makanan contohnya um, makanan dia yang unik-unik makan dalca cikgu sedap ya. dia masak sebab air tangan yang orang kata asli ya cikgu. Ya dia kena hmm. ada orang yang pandai masak ni cik Syafiqah. baru makanan Allah. tu sedap ya. Kita pun happy. Ya betul. Okey cikgu teruskan ya. Ya cikgu silakan. Okey contoh amalan perpaduan yang terakhir adalah aktiviti kesukarelawan. Apabila kita bercakap tentang aktiviti sukarelawan jangan lupa kata dasarnya rela. Maksudnya kita melakukan sesuatu dengan ikhlas. Contohnya di sini kita membantu mangsa bencana alam. okay seperti mangsa banjir dan juga mangsa gempa bumi. Okay, apa rasionalnya kita membantu mangsa-mangsa ini supaya meringankan beban mereka. Beban. Betul. Dan cikgu boleh ambil satu contoh sekarang ya, kita mm -hmm. sedang berhadapan dengan pandemik Covid-19. Mm -hmm. Jadi apa jenis-jenis bantuan yang boleh diberikan kepada masyarakat atau golongan yang terjejas ini? Saya tahu cikgu. Ya, boleh. Contohnya kan di masa ramai yang tengah sedang mengambil vaksin pada waktu ini ramai yang menjadi sukarelawan untuk pembantu vaksin tu cikgu. Ya, Frontliner lah senang cerita ya cikgu. Ya, untuk meringankan beban untuk meringankan pasukan beban. perubatan sebenarnya. Ya cikgu. Okey, jadi cikgu nak tanya satu soalan kepada pelajar-pelajar cikgu-cikgu nak lontarkan satu soalan. Uh -huh. Jadi apa jenis-jenis bantuan yang boleh diberikan kepada masyarakat yang terjejas? okay, akibat COVID atau virus COVID-19 ini. Ya, okay, Jom cikgu nak tanya. tanya. Saudari Kavila Shwari, silakan. Okey, Kavi. Ya, Cikgu. Pada pendapat saya, pertolongan yang diberikan terutama pada pandemik adalah dari segi kewangan, perubatan dan juga dari segi makanan. Bagus pelajar si. cemerlang cikgu. Okey, <laughs> tepat jawapan, jawapan tu sebenarnya A+ ya. Yeah, Okey, kita teruskan. A itu. Boleh cikgu teruskan Cik Shafika. Silakan Cikgu Vicky. Okey, untuk memupuk perpaduan dalam uh, negara kita, okey kerajaan melalui pelbagai agensi kerajaan ya, telah melakukan pelbagai usaha. Okey, pertama kita tengok ya uh, jabatan perpaduan negara dan integrasi nasional di bawah jabatan perdana menteri uh -huh. telah mendidik masyarakat supaya cinta akan perpaduan. Maksudnya betapa pentingnya perpaduan di sini ya. Okey, yang kedua kita tengok agensi kerajaan uh, rukun tetangga. Okey, seperti yang cikgu Gu terangkan tadi, rukun te tetangga ini menjalankan pelbagai aktiviti di kawasan kediaman. Ya, bagi mengukuhkan lagi semangat kejiranan dan perpaduan dalam kalangan masyarakat Malaysia yang pelbagai bangsa ini, ya, Cik Shofika. Iya, Cik Gu. Okey, seterusnya jabatan kebudayaan dan kesenian negara di mana jabatan ini berusaha untuk memelihara dan menyemarakkan lagi seni budaya warisan bangsa. Hal ini membolehkan eh, ya, seni dan warisan budaya negara kita tidak hilang atau tidak lenyap di telan zaman. Dan ia ya. boleh menjadi tatapan generasi sekarang dan juga generasi akan datang. Uh -huh. Okey, seterusnya kita tengok ya, Jabatan Penerangan Malaysia. Sering kali kita terdengar di corong-corong radio uh -huh. dan di kaca-kaca televisyen. Okey, pelbagai dasar dan pelbagai program yang dijalankan oleh kerajaan dalam usaha untuk pembinaan negara bangsa. Uh -huh. Ya, yeah? Okey. Ah uh, cikgu bagi empat agensi kerajaan tadi. Okey, cikgu nak tanya pelajar cikgu, ada lagi tak agensi kerajaan yang membantu dalam pemupukan perpaduan kaum di negara kita? Okey, cikgu. Sebelum tu, sebelum kita mendengar jawapan daripada murid-murid kita pada hari ini, cikgu, jom kita berehat minum air dulu dan kita akan kembali di Sukses SPM 2021. Ah uh, jumpa anda selepas ini. DD TV KPM tv kpm Kembali ke rancangan Sukses SPM 2021. Dan hari ini kita belajar pendidikan moral ya murid-murid di luar sana. Jangan lupa seperti saya cakap tadi, apa sediakan nota, pakailah pen, pen anda untuk tulis nota penting pada hari ini. Kerana Cikgu Vicky kita akan mengajar tadi-tadi menjawab soalan bagi tajuk Perpaduan Masyarakat Asas Kemakmuran Negara. Baiklah sebentar tadi Cikgu Vicky telah bertanya kepada pelajar kita, apa contoh agensi kerajaan yang lain yang boleh di... Uh, kemukakan selain yang ter, uh, ada di sini ya uh, kita nak panggil siapa ya cikgu okey cikgu lontarkan soalan ini kepada saudari Chu Yan Ling ketua pengawas cikgu ah uh, ketua pengawas kita ya yeah. ya yeah. kena betul ni <laughs> cikgu ya <Yeah>, pasti jawapannya <laughs> tepat okey Ya cikgu uh, agensi yang lain ialah Kementerian Pendidikan Malaysia KPM telah memperkenalkan subjek-subjek seperti pendidikan moral dan pendidikan Islam selain itu KPM juga menubuhkan sekolah wawasan agar mengukuhkan perpaduan dalam kalangan pelajar berbilang kaum Bagus jawapan eh, itu sangat tepat Cik Shafiqah. Ya itulah yeah. pelajar A plastik Cikgu. Ya, yeah, pak, terima kasih Yan Ling. Bagusnya <laughs> jawapan dia. Sungguh yeah. lengkap ya sebagai ketua pengawas. Ya. Yeah. Okey, cikgu teruskan. Okey, kita teruskan kelas. Okey. Apa kepentingan amalan perpaduan dalam kalangan masyarakat majmuk seperti di negara kita? Okey, pertamanya kita tengok ya. Okey, kepentingan yang pertama dapat meningkatkan keyakinan pelabur asing. Apa kepentingan pelabur asing dalam negara kita? Okey, siapa boleh tolong menjawab soalan cikgu? Okey, mungkin kita boleh panggil Darren. Darren belum jawab lagi uh, cikgu. ada dah. Oh, okay. ada yang nak angkat tangan. dari Ah, okey. Kavi. Pada pendapat saya, kepentingan pelaburan asing kepada penduduk tempatan adalah dapat meningkatkan peluang pekerjaan. Ini akan meningkatkan taraf hidup mereka. Okey, bagus. Ah. Tepat jawapan itu. Mm -hmm. Ya, Okey, seterusnya kepentingan yang kedua ialah rakyat dapat menikmati pelbagai kemudahan yang berkualiti. Kita tengok di sini ya Cik Shafika. Ya. Okey. Apabila perpaduan itu kukuh atau utuh dalam negara ya, jentera pentadbiran negara akan berjalan dengan lancar. Mm -hmm. Apabila jentera pentadbiran negara berjalan dengan lancar, kerajaan dapat menyediakan pelbagai kemudahan dan infrastruktur kepada rakyat Malaysia. Betul Cik. Jadi Go. maksudnya di sini kerajaan dapat menyediakan infrastruktur kepada penduduk-penduduk di kawasan pedalaman. Ya. Maksudnya di sini mm -hmm. penduduk di kawasan pedalaman tidak akan ketinggalan dalam arus pembangunan negara. Ya, berkait, ya, cikgu dari ya, awal sampai habis berkait. memainkan peranan. Ya. Hmm, Okey, okay, kita tengok kepentingan yang ketiga. Okey, dapat mengukuhkan ekonomi negara. Okey, bagaimana amalan perpaduan yang kukuh ini dapat meningkatkan ekonomi negara? Dan apa kepentingan uh, apa ni pengukuhan ekonomi negara ya. ke, uh, dalam konteks negara kita? Okey, okay, cikgu, cikgu Jom lontarkan kita tanya. soalan ini. Mm -hmm. Okey, siapa nak cuba jawab? Okey. Kita ada liling. Silakan liling. Saya ikut. Uh, pengukuhan ekonomi akan menjadikan negara yang maju dan makmur. Bagus, jawapan okay. itu sangat tepat. Okay, bagus pelajar cuman Lang, cikgu. Uh -huh. Seterusnya kita tengok kepentingan yang keempat ialah uh -huh. rakyat dapat hidup dalam suasana yang harmoni. Okey, apa maksud yang tersirat uh, daripada frasa yang kita tengok di sini? Okay. Saya guna minta pelajar. Okey, okey dah okay. ada yang angkat tangan tadi. Oi, okey. Ya. Silakan saudara Darren. Rakyat dapat hidup dalam suasana harmoni. Maksudnya rakyat akan terhindar daripada pertelikahan atau perkaduan kau. Okey, bagus. bagus. Bagus ya Darren. Okey, Cik Syafiqah minta tadi Darren jawab soalan itu sebenarnya. Okey. Yeah. Okey. <laughs> okay dan uh, uh, amalan perpaduan atau kepentingan amalan perpaduan yang terakhir ialah dapat mengekalkan kedaulatan dan keselamatan negara. Bagaimana negara dapat mengekalkan kedaulatan dan keselamatan negara? Okey, uh, ini soalan ni pun cik lontarkan balik kepada pelajar cikgu. Okey, okay, siapa nak siapa cuba nak jawab? Jawab Okey, ada yang sudah angkat tangan. Right. Okey, silakan Velut. Okey, dengan ini tiadalah anasir-anasir jahat yang dapat menjajah negara kita. Bagus. Maksudnya di sini tidak ada anasir-anasir jahat atau kuasa-kuasa besar. Ya. AKA yang mencari peluang untuk menjajah negara kita dalam aspek fizikal dan juga dalam aspek ekonomi. Okey, cikgu. Ya, cikgu. Maksudnya bila kita kuat uh, tiada uh, ya. tiada ancaman yang akan ganggu kita ya. Ya, cikgu. bersatu teguh, bercerai roboh. Boh. Ah, ya itulah cikgu. maksudnya Banyak ya. Banyak privasi kita akan tenggunakannya selepas ni? Ya, boleh. <laughs> Okey, teruskan cikgu. Okey, kita teruskan. Okey dalam membentuk perpaduan dalam konteks masyarakat Malaysia ini ya, terdapat pelbagai cabaran yang perlu dihadapi atau dilalui oleh kerajaan kita. Okey dan perpaduan yang kita capai pada hari ini adalah mengikut acuan kita sendiri. Ya. Ya. Jadi kita tengok cabaran pertama kita dalam hmm. membentuk amalan perpaduan ialah penyebaran maklumat palsu dan negatif. Oh cikgu bahaya zaman sekarang ni cikgu. Betul dengan hmm. adanya media sosial ya cikgufikal. Ya. Mm -hmm. Okey cikgu nak tanya apa yang menyebabkan penyebaran maklumat palsu dan negatif dalam kalangan masyarakat kita sekarang ni. Okey, siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Ada ah okey okay, ah, okay. Yan Ling. Hey, cikgu. Ya cikgu. Uh, saya Yen rasa Ling. faktor yang menyebab saya rasa faktor yang menyebabkan uh, semakin banyak maklumat yang palsu disebarkan adalah kerana banyak semakin banyak masyarakat yang menggunakan media sosial untuk berkongsi maklumat yang tidak sahih dan akan mencetus perasaan ketakutan dalam masyarakat kita. Ya bagus pelajar cemerlang cikgu. Maksudnya di sini ya Cik Shafika kita tengok ya. eh, pelbagai isu per perkawaman dimainkan sekarang. Mhm. Uh -huh. Okey kalau dibiarkan atau tidak ditangani ya. akan menyebabkan rusuhan kaum. Betul ya, cikgu. jadi media masa perlulah digunakan dengan sebaik mungkin oleh masyarakat Malaysia. Ya dan kita kalau boleh menilai dengan uh, baik ya cikgu, ya, jangan betul. cepat uh, percaya kepada uh, penibaran uh, info palsu ya cikgu, kena betul. cari uh, yang sebenarnya benar, okay, sebenar-benarnya. Ya, tengok betul-betul ya. berita yang kita dapat dan berita hmm. yang kita nak sebarkan itu. Betul cikgu. Ya. Okey. Okey, cabaran yang kedua ialah masyarakat kurang menerima, menghormati dan mengurus. Maksudnya di sini ada satu perasaan prejudis terhadap kaum lain. Mm -hmm. Maksud perasaan prejudis ini adalah tanggapan negatif terhadap kaum lain. Contohnya, masyarakat A memandang rendah pada masyarakat B dan masyarakat B pula memandang rendah pada masyarakat C. Jadi, uh, hal ini menyebabkan sikap toleransi itu terhakis dalam kalangan masyarakat. Hmm. Okay? jadi inilah cabaran-cabaran yang perlu ditangani oleh kerajaan ya, Cik Shafika? Ya, okay. yeah, cikgu. Okey, cabaran yang keempat, uh, maaf, mm -hmm. cabaran yang ketiga ialah kurangnya pemahaman agama dan kebudayaan kaum lain. Maksudnya di sini masyarakat kurang sensitif. Okey, kurang sensitif. Okey, dari segi kepercayaan dan budaya kaum lain, di mana adanya sikap mengejek dan sebagainya. Masyarakat Malaysia perlulah menghindarkan perbuatan seperti ini ya, Cik Shafika. Iya, cikgu. Okey. Cabaran yang terakhir ialah penguasaan bahasa kebangsaan yang lemah. Mm -hmm. Apa yang menyebabkan rakyat Malaysia masih tidak menguasai bahasa kebangsaan dengan baik? Okey, soalan ini cikgu lontarkan kepada pelajar-pelajar kesayangan cikgu. Okey, siapa okay. nak jawab? Jom. Kita cuba Brian. Okey, ya, silakan Saudara Brian. Saya rasa masyarakat Malaysia masih menggunakan bahasa pasar dan mengagung-agungkan bahasa ibunda mereka. Ya, bagus ah. tepat jawapan itu ya Cik Syafiqah. Ya. Sebenarnya penggunaan bahasa pasar ini menyukarkan komunikasi. Uh -huh. Dan kalau kita tengok dalam konteks yang lebih luas ya, uh -huh. dia mencacatkan ya keunikan dan keistimewaan bahasa Melayu itu sebagai bahasa kebangsaan. Ya, cikgu. Ya. ya. Kalau dalam uh, percakapan pun Cikgu seboleh-bolehnya kita gunakan bahasa penuh ya Cikgu. Ya bahasa penuh atau bahasa hmm. yang baik yang mudah difahami oleh semua orang. Ya. Tapi cuba elakkan penggunaan bahasa pasar. Betul. Kalau dalam kalau Cikgu setuju tak kalau dalam uh, kita tulis dalam message teks tu pun cikgu perlu uh, bahasa yang mudah difahami bukan sekata-kata singkatan ya ini, cikgu. Ya, tidak ada singkatan hmm. di mana pelajar akan menggunakan singkatan ini semasa ya. menulis karangan dan juga menulis jawapan. Ya. Untuk subjek-subjek tertentu. Okey cikgu, sebelum kita uh, seterusnya ke slide seterusnya saya nak tanya cikgu uh, dalam uh, menjawab soalan sebegini perlukah ya. kehuraiannya satu uh, ayat sebegitu cukup ke cikgu? Kalau boleh selalunya macam kami guru-guru uh -huh. pendidikan moral uh -huh. menggalakkan pelajar uh -huh. memberikan lebih banyak jawapan. Okey. Okay? untuk menyelamatkan diri mereka dan untuk mendapat keputusan yang cemerlang sebenarnya. Okey, okey cikgu. Terima kasih cikgu. Ya. Seterusnya. Okey, cikgu teruskan ya. Okey. Okey, pelajar-pelajar hmm. yang cikgu sayangi dan juga para penonton di luar sana, okey. Ya. Cikgu akan masuk bahagian soalan ya. Uh -huh. So kita akan tengok dahulu contoh soalan bahagian A. Okay, maklumat berikut berkaitan dengan gambar perpaduan kaum di Malaysia. Okay, soalannya, nyatakan dua nilai universal yang perlu diamalkan oleh rakyat Malaysia untuk memupuk perpaduan kaum di negara kita. Okay, siapa nak cuba? Ya. Yeah. Ya, yeah, siapa nak cuba? Okey, saudara Brian. Ya, yeah, cikgu. Saya rasa jawapannya adalah nilai rasional dengan nilai patriotisme. Bagus, tepat jawapan yeah. itu. Kita tengok jawapan yang cikgu sediakan juga ya. Yeah. Okey, cikgu sediakan ya. jawapan nilai toleransi dan nilai kerjasama. Okey. Okey, okay, kita teruskan dengan soalan B ya. Okey, bagaimanakah anda dapat memupuk perpaduan dalam kalangan rakan pelbagai, pelbagai bangsa di sekolah anda? Dua okay. markah. Okey, siapa nak cuba soalan ini? Okey, silakan saudari Yanling. Ling. Uh, untuk saya saya akan mengadakan perbincangan secara berkumpulan dengan rakan yang berbilum, berbilang kaum saya. Okey bagus. Okey itu satu jawapan ya yang okay. cukup bagus. Kita uh -huh. tengok jawapan lain. Okey, saya akan bertutur dengan sopan untuk mengelakkan pergaduhan dan saya akan sentiasa membantu rakan yang memerlukan bantuan untuk ya, meringankan cik. beban mereka. Uh -huh. Okey di sini anda kena faham pelajar, bila soalan tanya anda, anda kena ajuk dengan Pelajar, dengan apa pernyataan saya okey bagus okay. pelajar cemerlang cikgu ya kalau soalan bertanyakan anda jawablah dengan saya okey okay. menggunakan cuba gunakan perkataan saya jangan gunakan aku ya perkataan itu tidak sesuai sebenarnya ya okey saya eh okay. saya ya safika uh -huh. okey okey kita tengok soalan C nyatakan dua aktiviti yang boleh dianjurkan oleh pihak sekolah bagi mengeratkan perpaduan kaum dalam kalangan murid itu pun tadi cikgu dah ceritakan sikit dalam slide-slide yeah. slide lepas ya. Uh -uh. Okey sebelum ini ya. Okey kita tengok. Okey. Uh, ada pelajar nak cuba jawab soalan ini? Okey okay, silakan saudara Darren Nagendran. Mhm. Uh -huh. Ah okey. pihak sekolah. So pihak sekolah boleh menganjurkan pertandingan seperti choir, uh, pertandingan melukis poster sempena sambutan Hari Kemerdekaan. Okey bagus. bagus. Okey kita tengok jawapan cikgu juga ya. Okey. Tengok sama ke tak? Okey. Uh -uh. Cikgu sediakan Ha, jawapan melalui aktiviti kokurikulum dan juga sekolah mengadakan sambutan hari kemerdekaan negara pada bulan Ogos ya okay. pada setiap tahun okey mm -hmm. boleh cikgu teruskan cik syafiqah okay. kita tengok soalan D mm -hmm. okey ramalkan dua kesan kepada negara jika perpaduan kaum tidak kukuh dalam kalangan masyarakat majmuk di negara kita apa akan terjadi apa implikasi nanti okey jika perpaduan itu luntur dalam kalangan masyarakat Malaysia okey siapa, okay. okay. siapa nak cuba okey siapa nak cuba Okey okay, okay, sila kan saudari. Kesan utama bagi saya adalah keselamatan dan dan keamanan negara akan terjejas. Okey bagus. Okey. Kita tengok juga jawapan cikgu. Ya. Yeah. Okey, imej negara akan terjejas di persada dunia. Hmm. Okey atau di persada antarabangsa. Hmm. Ekonomi negara juga merosak atau jatuh merudum. Ya yeah, cikgu. You? Tak jadilah Malaysia truly Asia ya yeah, cikgu. Ya. Yeah. Okay, dan ini melambatkan proses kita untuk menjadi negara maju. Ya, cikgu. Ya? Okey, cikgu. Sebelum kita teruskan dengan contoh soalan kita, ya, murid-murid di rumah, hold dulu jawapan-jawapan anda. Kita akan berehat dulu dan kita akan kembali selepas ini di Sukses SPM 2021. Didik TV KPM Net TV KPM anda sedang menonton sukses SPM 2021 dan hari ini kita belajar pendidikan moral perpaduan masyarakat asas kemakmuran negara dan hari ini kita telah mengupas beberapa teknik dan cara-cara menjawab soalan SPM 2021 dan sekarang ini cikgu ya. kita nak teruskan dengan contoh soalan ya cikgu ya, dan pelajar-pelajar di atas talian masih okey ke anda semua okey boleh bagi thumbs up kat saya Ah okey walaupun sekarang tengah petang kita cuba bertenaga sikit ya dalam menjawab soalan sebab time-time lah uh, masa yang sangat penting untuk kita mencatat nota dan mengambil ilmu sebanyak mungkin bagi pelajar di luar sana juga sila mengambil nota-nota uh, penting pada hari ini sebab kita akan belajar banyak dari sini ya cikgu. Ya betul. Okey. Uh, cikgu boleh teruskan dengan pelajaran kita. Okey kita dah hmm. tengok jawapan untuk soalan D tadi ya kita tengok soalan E sekarang ya pelajar-pelajar. Okey, soalan E, jelaskan perasaan anda apabila hidup dalam sebuah negara yang aman dan harmoni. Apa perasaan anda? Okey? ada pelajar yang nak cuba jawab soalan ini? Ya. Okey, silakan saudari Lily. Uh, saya akan berasa, saya berasa gembira dan bangga. Kenapa? Ha, teruskan, teruskan. Hai. Hanya kerana rakyat bersatu padu serta hidup sejahtera. Okey, bagus. Cikgu selalu galakkan eh, ya, bila soalan bertanyakan perasaan, jangan letak satu perasaan saja, letak dua perasaan yang membawa maksud yang sama. Contohnya, saya berasa gembira dan bangga. Kalau adanya, contoh adanya soalan penganayaan, kanak-kanak di sini, contohnya, saya berasa sedih dan marah ataupun saya berasa sedih dan kecewa. Ya, ya Cikgu. Cuba letakkan dua jawapan yang uh, mempunyai maksud yang sama. Mm -hmm. Okey. Okey kita tengok jawapan yang cikgu sediakan. Okey cikgu jom. Okey, saya berasa gembira dan bangga. Mm -hmm. Kita boleh mendabik dada kita ya yeah. sebab kita berasa bangga. Mm -hmm. Kenapa kita berasa bangga? Hal ini kerana tidak wujud pergaduhan dan pertelingkahan ya dalam kalangan ya. masyarakat yang terdiri daripada pelbagai kaum. Mm -hmm. Ya, Cik Samka. Ya, Cikgu. Jadi okay. di sini kita masih guna saya eh mulakan dengan saya. Ya, saya sebab okay. ada perkataan anda di situ. Okey, Cikgu. Mm -hmm. Okey, boleh Cikgu teruskan? Okey pelajar-pelajar, kita teruskan pelajaran kita dengan soalan esei. Ya. Okey. Okey, cikgu nak minta seorang pelajarlah tolong bacakan petikan di bawah ini. Mhm. Mm Okey, siapa nak tolong? Okey, okay. saudara Darren, teruskan. Ha. Perpaduan merupakan tonggak atau tulang belakang kemakmuran sesebuah negara. Perpaduan yang kukuh dalam kalangan masyarakat majmuk seperti Malaysia membolehkan negara melakap pelbagai kejayaan dalam pelbagai bidang di arena antarabangsa. Namun, akhir-akhir ini pelbagai isu perkauman dimainkan oleh pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab yang boleh mengancam perpaduan dan seterusnya merencatkan perkembangan negara. Okey, bagus. Lancar ya bacaan saudara Darren tadi. dia dah bagus. minum air banyak-banyak tadi cikgu. Ya. Hmm. Okey, kehausan dia dah hilang ya. Bagus. <laughs> okey, kita tengok soalannya, okey. Jelaskan usaha yang perlu dilakukan oleh pelbagai pihak. Okey, bagi mengukuhkan perpaduan kaum di negara kita jawapan anda perlu disokong dengan nilai-nilai universal yang telah dipelajari mm -hmm. ya kelas okey sebelum kita tengok jawapan okey secara lebih mendalam okay. apa kata kita tengok dahulu format menjawab soalan esei ini. ya yeah. okey apa format untuk menjawab soalan bahagian B ini? okey siapa pelajar yang boleh membantu cikgu okey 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 saudara belon uh, untuk format eh uh, format menjawab ini kita perlu tiga nilai dan isi huraian. Okey bagus, tiga nilai dan tujuh hmm. huraian sebab soalan dah bertanyakan nilai-nilai universal. Okey, tiga nilai, tujuh huraian. Okey. Okey, apa nilai-nilai yang berkaitan dengan soalan ini? Okey, apa nilai-nilai yang berkaitan dengan soalan ini? Okey, siapa nak jawab? Okey. Brian. Ya, saudara Brian. Hmm. Jawapannya ialah nilai rasional, nilai kerjasama, nilai hormat dengan nilai toleransi. Bagus, sangat tepat jawapan anda, Ryan. Ya. Okey, mm -hmm. pelajar Bagus, kesayangan Ryan. Cikgu Wiki ya. Eh, <laughs> ya ke? Alamak. Ya. Yeah. lagi <laughs> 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 <Kis> <laughs> like lain, lain okey. Eh? <laughs> Semua pelajar Cikgu eh? sayang. Ah, oh, okey okay, okay. alright. Okey, kita dah tengok tadi uh, format dan kita dah tengok nilai-nilainya. Okey. Mm -hmm. Siapa watak dalam soalan ini? Siapa boleh cuba? Okey, Lily, teruskan. Cuba. Wah, dua orang nak cuba ni, cikgu. Ah, ya. pilih, Mana satu? <laughs> ah, mungkin Yan Ling. Ah, okay. Yan Ling. Uh, watak untuk soalan ini kan uh, adalah pelbagai pihak. Okey, siapa itu pelbagai pihak? Siapa nak cuba? Okey, Lily. Uh -huh. uh, ada masyarakat, ibu bapa, pihak sekolah dan juga individu. Bagus ya. Okey, okay, kita tengok jawapan yang cikgu sediakan. Mm -hmm. Boleh, Cik Syafika? Oh, ya, cikgu silakan. Okey. Jadi ini adalah cadangan jawapan Wah. yang cikgu sediakan untuk pelajar-pelajar cikgu ya. Okey. Okey, kita tengok ya, pelbagai pihak perlu mengamalkan nilai rasional, nilai bertanggungjawab, nilai toleransi dan mm -hmm. nilai hormat. Kenapa cikgu bagi jawapan tambahan dekat bahagian nilai ni? Kenapa cikgu tambah satu nilai? Siapa boleh huraikan atau terangkan? Kenapa ya. cikgu tambah satu nilai di situ hmm. Ya, saudara dara? So, apabila satu jawapan salah, yang jawapan lain boleh bantu Okey bagus. Oh. Ya. Jadi maksudnya pelajar masih boleh mendapat tiga markah untuk nilai. Okey, cikgu. Jadi maknanya di sini, walaupun dia minta tiga, kita bagi lebih disebabkan uh, kalau satu soalan uh, satu yang salah pun, tidak mengapa kita masih boleh menggunakan yang lain, ya, cikgu? Ya, betul. Okay, Jadi cikgu. pelajar masih tidak hilang tiga tiga markah di situ maksudnya. Betul. Okey. Okay. Uh, pelajar masih boleh mendapat tiga markah untuk membolehkan mereka mendapat markah yang cemerlang. Okey, cikgu. Kalau macam itu nak letak banyak-banyak pun boleh, eh, boleh. cikgu? Boleh. Kita boleh letak empat atau nil, lima nilai sebenarnya. Okey. Okey. Alright, cikgu. Okey, untuk menyelamatkan diri kita lah. Betul, okay, cikgu. Sebab kita kan nak jadi pelajar cemerlang. Betul tak anak-anak kesayangan cikgu? Anda nak jadi pelajar cemerlang ke tidak? Ya. Yeah. Ya, yeah, okay. nak jadi pelajar cemerlang, cikgu. jadi kita kena ikut format yang betul. ya. Mm -hmm. Okey, jadi kita tengok ya. cikgu sediakan uh, masyarakat di sini. Maksudnya uh, soalan dah tanya pelbagai pihak. Uh -huh. Jadi cikgu mulakan dengan masyarakat. Okey, okay, siapa boleh tolong bacakan jawapan? Okey, siapa suara sedap kat sini? <laughs> boleh cuba? Ah semua sekan-sekan. Okey, Kavi. Ya Kavi boleh. Hmm. Mungkin kah? Ah okey. Silakan Kavi. Masyarakat masyarakat di sesebuah kawasan kediaman perlulah betul hidup betollah ansur dan sabar dengan masyarakat pelbagai kaum hal ini dapat mengukuhkan silaturahim dalam kalangan masyarakat okey bagus okey untuk mengukuhkan lagi hubungan persaudaraan cik syafiqa iya cikgu okey jadi masyarakat perlulah hidup bertolak ansur ansur so. okey mm -hmm. okey jawapan seterusnya siapa nak tolong bacakan okey ah okay. uh, Brian teruskan ya yeah pihak berkuasa perlu mengambil tindakan tegas terhadap pihak-pihak yang memainkan api perkawaman dengan mengenakan hukuman penjara. Hal ini akan menjadi pengajaran kepada masyarakat supaya tidak terlibat dalam perbuatan yang boleh merosakkan perpaduan kaum. Ya. Okey, okay, jadi tindakan yang tegas ini dapat mengekang ya pihak-pihak mm -hmm. uh, yang tidak bertanggungjawab ini daripada meneruskan perbuatan negatif mereka. Mm -hmm. Ya, Cik Shafika. Mhm. Mm Okey kita tengok ya pihak seterusnya ialah pihak sekolah ya mm -hmm. haruslah memantapkan lagi penerapan unsur-unsur perpaduan mm -hmm. dalam pengajaran dan pembelajaran atau PDP ya dalam kalangan pelajar melalui mata pelajaran pendidikan Islam dan pendidikan moral. Mm -hmm. Okey apa sebabnya apa akan terjadi kalau uh, subjek pendidikan Islam dan pendidikan moral ini diterapkan kepada pelajar-pelajar? Okey. Siapa nak cuba. Apa kesannya? Apa? Apa kesannya? Ya. Yeah. Okey Yan Ling. Hal uh, ini dapat melahirkan pelajar yang cinta akan perpaduan dan keharmonian dalam kalangan rakan berbagai bangsa. Okey ya. Yeah. Okay. okay. Itulah yang perlu ya di mana perpaduan itu dipupuk sejak yeah, kecil ya dalam kalangan pelajar. Betul, Jadi pihak Cik sekolah Go. memainkan peranan yang penting di sini ya Cik Untuk Shabika, memupuk lagi yeah, dan memuatkan lagi. Yeah. semangat itu ya. Yeah. Okey Cikgu. Okey. Uh, pihak yang terakhir. Okey mm -hmm. siapa nak tolong bacakan? Jom. Yang terakhir ni. Okey. Wei ya. Yeah. Ya, Chan Wei Lun. Okey, kerajaan juga perlulah menggerakkan pelbagai kempen perpaduan. Hal ini dapat melahirkan masyarakat Malaysia yang hidup aman dan harmoni. Ya, bagus. Maksudnya dekat sini kerajaan menganjurkan atau menggerakkan pelbagai kempen perpaduan. Okey, bagi cikgu satu contoh kempen perpaduan. Okey, siapa nak cuba? Mungkin Darren tadi dah angkat tangan tu. Ya, Darren boleh cuba. Hmm. Ya cikgu. Ah bagi ah, macam macam kempen gotong-royong macam tu. Ya, kita boleh terima boleh, jawapan tu sebenarnya ya. Ah. Bagus, mm -hmm. Derek. Maksudnya dekat sini, mm -hmm. ah, marilah kita hidup bersatu padu. Contohnya mm -hmm. nama kempen, ya. nama kempen yang simple lah atau ah cikgu bagi jawapan yang simple lah sebenarnya tadi ya. Okey, mm -hmm. contoh Okey, rakyat Malaysia. Okey. Ah, hidup perlulah hidup bersatu padu agar ya kita dapat uh, menyemarakkan lagi sikap patriotisma dalam kalangan masyarakat Malaysia. Okey. Ya, okay? okay. mm. ya contoh-contohnya ya. Cikgu saya ada satu soalan, ya, cikgu BK. Okey, uh, di sini cikgu uh, meletakkan nilai-nilai tiga poin tadi dan cikgu letak satu ekstra ya cikgu ya. bagi selamatlah ya. uh, kalau satu, salah satu tidak betul, tapi bagi uh, uh, esainya sendiri, ya. adakah kita tulis dalam format uh, bullet point macam ini ataupun dalam satu ayat yang ada perenggan. Okey bagus Cik Syafiqah. Sebenarnya mm -hmm. saya nak terangkan hal itu tadi ya. Okey okay, bagus terima kasih ya. Ya cikgu. Sebenarnya soalan esay tidak boleh ditulis dalam bentuk poin begini ya. Mm -hmm. Okay, perlu ditulis dalam bentuk perenggan. Okey hari ini untuk memudahkan pelajar cikgu. Mm -hmm. Sebab tu cikgu letak dalam bentuk poin. Okey. Okey. Okey uh, dalam peperiksaan nanti pastikan anda tulis dalam bentuk Perenggan. Perenggan, ya cikgu. Ya? Okey. Ya. Jadi satu poin, satu perenggan, ya cikgu? Ya, satu poin, satu perenggan. Okey, cikgu. Faham? Okey, jadi hmm. uh, cikgu dah sampai ke penghujung sebenarnya. Wah, cikgu. Okay, cikgu... Laju kita hari ini, ya? ya. Macam racing car. Sebab cikgu ada pelajar-pelajar cemerlang di hadapan cikgu sebenarnya ya, pada hari ini. Semuanya cemerlang, semuanya kegemaran ya, cemerlang, cikgu. Sangat-sangat beruntung menjadi kegemaran cikgu popular kita, ya cikgu Vicky. Ya. Ha, cikgu, jom kita teruskan dengan beberapa soalan untuk pelajar kita. Boleh? Ya. Okey, pelajar-pelajar, apa yang kita belajar pada hari ini? Cikgu okay. nak tanya seorang-seorang. Ya, satu persatu. Jom kita okay, mulakan. Okey, satu persatu. Siapa nak volunteer okay, bagi dulu ni? Okey, bagi cikgu nih. satu contoh amalan perpaduan atau dua contoh amalan perpaduan yang kita belajar tadi. Ya, tapi boleh contoh yang tak disebut lagi hari ini? Boleh. Ha, bagi contoh unik sikit. Saya nak cuba dulu. Okey, kalau tak Kak Pika panggil. Boleh? Okey, saya Ayo ah, ya. saya nak panggil Yan Ling. sebab Yan Ling tengah senyum lebar tu. Okey, Yan Ling silakan. Uh, amalan perpaduan yang lain uh -huh. mungkin ibu bapa boleh uh, membawa anak anak mereka pergi ke dataran merdeka semasa uh, semasa kita menyambut sambutan hari kemerdekaan. Okey, apa contoh yang kita apa apa contoh uh, sesuatu yang kita boleh amalkan untuk menguatkan lagi perpaduan tu, uh, Yan Ling? Hai? Uh, okay. Mungkin ibu bapa, Aha. ibu bapa juga boleh membawa anak-anak okay. untuk uh, menyertai rumah terbuka di kalangan jiran tetangga. Okey. Uh, Masa Baiklah. perayaan Tahun Baru Cina ke ataupun Hari Raya Aidilfitri. Okey, Yanling. Terima kasih, Yanling. Seterusnya, mungkin kita boleh ada uh, yang lain nak cuba? Okey, Brian. Brian. sebenarnya Saya nak tanya Brian okey. Ah soalan cikgu tadi dan juga saya nak tanya dulu Brian semasa pandemik ni COVID-19 apakah amalan yang sesuai kita amalkan untuk mengekalkan perpaduan ni cikgu? Ah ya. sebab kita nak cuba di waktu susah COVID-19 ni apa yang sesuai? Hmm. Saya rasa murid-murid uh, yang berbangsa lain uh -huh. dan berbilang kaum. Uh -huh. jika Ikan ya rakan, kami mestilah sentiasa berkomunikasi untuk mengeratkan hubungan walaupun dalam rumah. Ya, Brian. Okey, cikgu. Okay, boleh terima jawapan itu? Boleh, boleh kita terima. Okey, dan salah. juga saya nak tambah di situ, ya. buku komunikasi itu mestilah dalam keadaan sopan, ya, cikgu. Ya. Tutup kata bahasa yang elok. Ya, uh... Supaya tidak menyenggung perasaan mana-mana pihak. Sebenarnya. Ya, cikgu. Okey, okay. okay, kita dah tengok contoh amalan tadi. Okey, mm -hmm. lagi apa kepentingan? Okey, cikgu nak... Tanya pelajar kesayangan cikgu. Okey, Khalil Syari, apa kepentingan perpaduan tadi yang kita dah tengok tadi? Bagi satu contoh. Hmm, dapat mengeratkan hubungan antara satu sama lain. Bagus. Hmm. Dapat mengeratkan hubungan eh antara satu sama lain. Maksudnya hmm. di sini tidak wujud pergaduhan atau pertelingkahan kaum. Okey, yang boleh menghancur okey, perpaduan dalam kalangan Uh, masyarakat Malaysia yang kita cintai ini ya Cik Shafika ya, ya kita perlu cinta sesama insan ya mm -hmm. ya masyarakat Malaysia uh, sebenarnya Masyarakat yang sangat berintegriti Dan masyarakat yang sangat bersopan sebenarnya Ya cikgu Jadi, mm -mm, Betul dah kita dengar pandangan pelajar Dan apa yang kita dah belajar pada hari ini Cikgu silakan sebelum kita mengakhiri rancangan kita Saya nak minta sepatah dua kata daripada cikgu Bagi penutup sesi kita pada hari ini Silakan cikgu Okey cikgu ucapkan sekalung penghargaan Kepada pihak Didik TV kerana menjemput cikgu Dan kepada pelajar-pelajar SPM Pada tahun 2021 ini Okey anda Bisa menjadi seorang yang cemerlang, gemilang dan terbilang jika usaha di hujung jari anda. Sekian terima kasih jumpa lagi. Wah, terbaik itu dia dari cikgu Vicky kita pada hari ini daripada sekolah Menengah Bandar Sri Damansara 1 Kuala Lumpur. Terima kasih cikgu sudi ya, bersama sama -sama. kami, sudi berkongsi ilmu pada hari ini dan kami harap pelajar-pelajar, murid-murid di luar sana dan juga di atas talian dapat menyerap semua ilmu yang diajar pada hari ini dan dapat sukses ah cemerlang ya. bagi SPM 2021 ya. Ah good luck okey. Terima kasih cikgu ya, dan sama -sama, terima kasih Cik kepada Shafika. anda di luar sana. Setiap menonton bersama kami pada waktu yang sama. Dan kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Bye. Bye semua. Dide TV KPM. Salam sejahtera dan salam bahagia. Saya Encik Chiu Po Wee, ayah kepada saudari Chiu Yan Ling yang merupakan pelajar pendidikan moral dan calon SPM tahun 2021. Di sini saya berharap semua calon SPM akan berjaya menempuhi peperiksaan dengan kejayaan cemerlang. Pandemik COVID-19 bukan penghalang untuk anda semua cemerlang dalam SPM. Tidak kiralah hasil yang dicapai adalah positif atau negatif. Yang pentingnya anda semua sudah berusaha sedaya upaya. Sekian, terima kasih. Selamat jatuh kepada semua guru, waris dan calon SPM 2021. Saya Wanis Ibu Fadl merupakan salah seorang calon SPM bagi subjek pendidikan moral. Di sini, saya ingin mengucapkan selamat berjaya dan semoga dipermudahkan segala urusan, dikurniakan kesihatan yang baik dan mendapat keputusan yang cemerlang. Orang yang pandai tak semestinya akan berjaya, tapi orang yang rajin berusaha pasti akan boleh berjaya. Dan sekalian penghargaan juga kepada Cikgu Vicky yang mengajar pendidikan moral SPM. Jangan lupa amalkan norma baru, jaga jarak, guna topeng muka dan kerap basuh tangan. Salam kecemerlangan daripada saya dan keluarga.